bagaimana terdetiknya asalnya ilham untuk mewujudkan program reality TV mencari bakat-bakat baru pendakwah ini boleh timbul dalam fikiran Datuk? Silakan. Sebenarnya kalau kita lihat dalam konteks kepimpinan masyarakat, kita lihat institusi agama ataupun institusi, kalau dalam agama lain, institusi rumah ibadat. Jadi saya melihat masjid merupakan surau ataupun surau Jumaat merupakan satu entiti yang begitu dihormati dan dikagumi. Sudah tentu tidak dapat tidak kita melihat orang ataupun figura-figura yang ada dalam institusi tersebut mesti orang yang kredibel, mesti tangguh, mesti yang mampan. Dan sebenarnya itu pertama. Yang kedua pula kita melihat kepada masyarakat hari ini digegerkan dengan percambahan program-program hiburan yang bersifat mungkin non-religious program. Saya tidak katakan program itu tidak bagus. Jadi dalam banyak pentafsiran mengatakan program agama kekontangan dalam konteks tokohnya. Jadi kalau tokohnya itu kita lahirkan tokoh-tokoh yang agak begitu old-timers, yang bersifat old-timers, yang sukar untuk mendekati para audience dan sebagainya. Bukan kata mereka tidak alim, mereka alim. Tapi tinggal lagi orang lain kan selera kan berubah-ubah. Jadi selain daripada itu juga saya melihat ialah terdengar nama-nama program-program hiburan. Asalnya program isu ni, kalau boleh saya petik lah, asalnya program Akademi Anugerah Industri Muzik, AIM. Jadi why not saya tukarkan kepada Akademi Imam Muda. Tujuan saya melihat untuk membuat program ini supaya tokoh-tokoh agama, figura-figura agama yang muda, yang knowledgeable ditampilkan kepada masyarakat semacam mereka juga selebriti. Sebab apa contoh? Umpamanya sekarang ni stigma masyarakat melihat orang yang ada nama itu adalah mereka yang jadi pujaan yang bagus dan sebagainya. Walhal guru-guru, ustaz-ustaz di sekolah pun hebat-hebat. Cuma biarlah sekumpulan kecil ini mewakili sekumpulan yang besar. Untuk katakan ustaz saja, okey ustaz. Orang kan pandang-pandang orang semua orang melihat orang yang dikenali tidak keterlaluan. Kalau saya katakan kambing kalau keluar TV hari-hari, dia tidak akan berkawan dengan kambing-kambing lain yang ada di padang. Dia merasakan diri mereka itu selebriti. Sebenarnya itu adalah is a matter of chances. You are being appeared on the TV is a matter of chances. Kalau kita ni keluar TV hari-hari, saya orang kenal kita, jadi mulalah timbul rasa, oh ada dua aspek. Orang panggil ceramah di surau ni, masjid ini, forum ini, lakulah, laku. Tapi kalau kita lihat itu diambil peluang itu dengan cara yang terbaik, mereka boleh berdakwah secara baik. Tapi saya tidak menafikan. Saya sudah jangka perkara-perkara ini akan berlaku. Kalau kata nak salahkan program hiburan lagi salah. Kenapa nak disalahkan saya yang mencipta program Imam Muda dan walhal lahirnya program-program reality yang setaraf dengannya ataupun walaupun tidak sepopular dengan itu. Sebenarnya salah orangnya bukannya programnya. Konsep Imam Muda ni adalah prinsipnya rukun Islam saja. Yang syahadah tu memang semua orang tahulah. Penjelasan mereka terhadap masyarakat, mereka perlu kepada persoalan-persoalan asas. Contoh, mereka tidak akan tanya, normally manusia tak akan tanya. Kalau mereka tanya faraid, biasanya dia pergi majlis agama. Kalau untuk imam-imam surau, masjid, imam biasa ni, dia akan tanya balik 5 perkara ni. Kan? Syahadah, solat, zakat, puasa, haji, itu saja. Sebab itu silibus yang saya garap pun based on 5 tenets of Islam. Sebenarnya untuk maklumatlah yang banyak sangat menggerudi saya ni. Saya setelah idea ni saya dapat, saya catatkan sama ustazah pilihan pun saya buat yang sama, cuma tukar konsep itu female saja. Saya terlahirnya idea ni sewaktu saya berpindah dari Hub Halal, sewaktu saya bertugas di Hub Halal di Sabajaya, Hakim, jadi saya dipindahkan ke Jawi. Masa itu saya tak ada pejabat pun. Saya duduk dalam surau Al-Muhajirin. Mungkin Syarif boleh tahu, sebab office Syarif juga. TV Hijrah itu, di surau lama tu. Saya duduk situ guna laptop. Saya kecil masa itu, saya ingat. Bernamalah, lupa lah nama. Saya dapat idea lah. Saya memang tak cadang pun mereka itu dikatakan ulama. 0 hingga 10 skalanya. Mereka ni kita tidak ambil lah daripada 0 ke 5. Kita yang cari ni, kita tidak ambil lah 5 ke 10. Kita cari 0 hingga 5.
Kalau cerdik sangat pun dia tidak jadi program. Kalau semua tandingan bola sepak, you letak semua coach-coach 7 sebelah, 11 sebelah, coach semua. Sekarang siapa nak tengok bola tu? Orang boleh tak tengok coach lah, tak ada real game. Jadi sekarang ni kan namanya program. Setidak-tidaknya kita nak cerita apa itu haji, apa itu puasa kepada masyarakat. Yang banyak kondem saya tidak berkesorangan. Setelah saya garap kertas kerja tersebut, mungkin ada dalam cetakan layar di ruangan image Google pun ada, saya tengok kan, 1-2 yang kertas kerja tu dah hilang lah lama lah. Saya berbincang pertama sekali, saya bincang dengan, sebelum saya jumpa pengarah Jawi, masa tu Datuk Cik Mat, saya jumpa dulu Datuk Ustaz Sahibul Samahah, Datuk Ustaz Wan Zahidi. Sebab beliau merupakan seorang macam tuan guru saya jugalah. Saya kata, macam mana ayahanda tuan guru Sahibul Samahah, adakah program ini layak untuk saya buat? Saya tidak dikatakan pertandingan. Kalau nak kata pertandingan, kenapa musabakah itu dia orang kata pertandingan, merebut segala macam. Tapi kita kan nak tunjuk apa yang sepatutnya ada. Kalau kita nak ambil silibus universiti masuk ke TV, sangat nyambung. Jadi nanti kan orang tengok, pening, orang tak mau tengok. Konsepnya adalah bernamij muyassar. Muyassar itu konsep yang memudahkan. Kalau kata haji tamattu', haji kiran, geng-geng imam muda ni tahu yang tu je. Orang tak tanya ihya mawat tu apa. Kan? Kadang-kadang contohlah paling tidak faraid, macam isu asabah segala macam. Oh, saya pun tak ingat kan. Saya pun tak tahap tu. Jadi tujuan saya, kenapa kalau saya ni lah, kalau orang yang jenis kreatif, dia lihat makanan, ibarat kata mudah nak bagi faham pendengar, orang perempuan, lelaki kalau kata tak ada barang dapur, dia memang total kata tak boleh masak, tak boleh makan. Tapi wanita, isteri, ibu, kalau pergi dapur, dalam tak ada stok pun, dia boleh jadi lagi makanan. Boleh create lagi. Itulah saya create imam muda. Jadi saya kata, saya tidak menjadikan mereka tu alim. Jadi mereka ni al-fadhilah segala macam, itu kan panggilan aja. Dan macam itu juga kita. Jadi kalau masyarakat terlalu mengagungkan, dan saya juga tidak menafikan orang-orang produksi yang memilih salah pilih mereka. Saya pun tidak terlalu bodoh dalam produksi. Makanya saya buat program TV. Jadi orang-orang yang TV ni, orang-orang non-religious background, kebanyakan dengar dia ada sandaran dan hujahan istidlal yang tersendiri. Orang ni nampak jambu dari masyarakat. Saya bukan nak buka rahsia mentang-mentang kita dah lepas, tapi nak beritahu sebenarnya salah orang produksi pun banyak. Begitulah ajuan, begitulah kuih. Kita mesti jujur dalam apa-apa pun. Contohnya kita nak jadi orang ni apa? Pasal apa? Kita tak salah. Orang kata tak salah kita ni buat program. Tapi kita salah pilih drivernya, playernya. Kita dalam uji bakat, kita dah kira ujian psikologi, segala macam pembacaan Al-Quran, religious knowledge. Benda-benda ni kalau kita kan datang semua degree semua. Kebanyakan yang diploma segala macam. Sebab tu kadang-kadang manusia hari ni, mereka dapat degree di zaman mereka tu dah rugged. Kan? Mereka dapat jadi ustaz. Kalau kata saya, contoh kasarnya, saya buat imam muda tu adalah gambaran Tuan Asmawi. Saya tak kata saya alim. Jadi tuan-tuan pun mungkin tahu saya ni pelakon, saya ni segala macam. Cuma pandai-pandai lah bawa diri. Macam beberapa yang bagus pun ramai. Yang imam muda akhirnya jadi PU, mereka juga terlibat dalam dunia lakonan. Tapi yang salah tu bukan gelarannya, yang salah itu bukan programnya. Yang program-program hiburan lain ramai banyak lagi yang merosakkan masyarakat. Kita tak pusing. Kalau nampak agama, kita pusing sangat. Dalam banyak kebaikan, kenapa hari ini program-program yang dulunya tidak ada crowd, makanya datang bintang-bintang lah, ada so-called stars daripada program ni, makanya ramai jadi crowd pula. Itu apa? Salah saya. Itu kalau tak sebab siapa datang, Ustaz Ali bin Dollah, pengetua senior umpamanya sekolah menengah ke Basam, Doktor Haji sekian-sekian pensyarah ni,
Kenapa masyarakat macam tak best? Tapi kalau imam muda, PU, da'i, wah, malam ni best lah. Kita dah buat ma'yar ataupun mahwar, KPI-nya ataupun paksinya, kamu ni dah memang eligible. Senang cakap sebenarnya, sharpen untuk mereka jadi selebriti saja. Tashkil kalau bahasa Arab, supaya kamu ni kalau wartawan tanya, saya ni sebenarnya, kalau wartawan nampak maturity, nudujul aqli. Macam mana imam muda ni? Saya okey je. Ini KG.com. Orang kata, kalau orang kata cakap tu bukanlah dia panggil apa, tanakur bermuka-muka, bukan senai, bukan buat-buat. Maksudnya kalau tanya bagaimana pendapat imam muda ni, saya melihat perkara ini dalam satu persepsi yang kamu nampak matang cakap. Sebab kamu kan asal daripada kampung mana-mana, saya pun budak kampung. Jadi kalau kita asah, senang cakapnya ilmu tu dia orang dah ada pun. Dah ada pun. So masuk akademi ni, sebab tu saya kata kalau 0 ke 10, 5 tu dia dah ada. 0 ke 5, 5 ke 10 tu macam mana nak dressing, attire, how to market yourself, public speaking, how to position yourself. Itu saja. Emang kesombongan, salah bawa diri, semua sudah demi Allah atas masjid saya cakap. Saya dah predik benda ni berlaku. Wallahi wabillahi watallahi. Saya akan predik benda ni akan berlaku. Sebenarnya saya dah tahu benda ni, saya tak kaget. Yang paling ketara, dia ada perwujudan kabilah-kabilah tersendiri, kabilah ataupun tribal sendiri, kononnya di kalangan zon-zon mereka yang dah bergelar selebriti. Kebanyakan diorang ni pun ada yang dah bergelar, yang dah dibawa ke bidang lakonan. Alhamdulillah, saya suka. Saya tak marah kamu popular, saya tak dengki kamu popular, wallahi. Cuma saya marah ramai di antara mereka salah bawa. Kita kalau dah jadi muka pasport, jangan buat tak karuan. Ojo ngelakoni sembrono. Jangan suka-suka kita buat ni. Sebab apa? Kita akan menjadi, contohlah dia jadi YB ke, dia jadi selebriti ke apa, figura agama saja ke, dia mencarut segala macam, perkataan itu akan diikuti. Satu juga manusia. Allah nak angkat kamu from nowhere, yang grade Al-Azhar, yang grade UKM, yang grade Mesir, Jordan segala macam, sepah-sepah tamu ke bumi ini. Kenapa kamu Allah pilih untuk jadi bintang? Kamu salah bawa, kamu nak cari kegelapan, itu pilihan kamu. Saya nak melihat kenapa program agama dimarginalized. That's why I came up with all my reality program. Dulu pun saya tak mau cerita kat Syahrir, berapa stesen tolak program saya sebelum sampai ke salah yang terakhir yang disiarkan oleh stesen berkenaan. Kenapa kita nak salahkan situasi dan benda yang kita boleh tashkil, benda yang kita boleh shape? Program tu kan ada orangnya, yang buat tu pun sistemnya manusia. Kita sekarang islah manusianya, bukan sistem tu dah tentu mana benda yang jamid. Jamid tu manusia beku. Kalau ia salah pun takkan tak ada islahnya. Allah saja pun ada pengampunan. Yang bersalah tetap salah. Saya tidak kata saya belakan mereka yang bersalah. Jangan salah. Saya bela program saya. Yang salah, salah lah. Macam bapak dia cakap, yang siapa yang menikah aura 19 ke aura 20 berapa ke COVID-19 ke apa, saya tak peduli. Itu masalah orangnya. Saya tak mau campur. Saya pun tak kenal dia orang kan. Jadi program saya jangan sebarang-barang kondem. Adik-adikku semua dengar, saya tak kata saya ni tok guru, saya nak adik-adik semua. Saya tua sikit lah, pandai-pandai bawa diri, pandai-pandai bawa diri. Kalau kita tengok masyarakat sayangi kita berlebihan, reserve sikit. Sebab namanya manusia tetap akan ada ujian kan. Apabila kita terima ujian, takut kita ni tak lekat. Jadi ujian kesombongan, ujian rasa diri itu hebat. Apabila kita merasa diri hebat, jadi kita tengok orang-orang lain berada di sekeliling kita itu semua tidak hebat, berarti tidak pandai seperti kita, itu salah. Jadi dalam masyarakat, bawa diri. Ingat konsep asal kita adalah untuk berdakwah. Untuknya tu anda dikenali. Tapi anda dikenali, ramai orang nak dengar. Kalau orang tak kenal, jadi orang tak akan. Dunia masyarakat kan macam tu. Semua orang TV bagus semua, kan? Jadi adik-adik semua pandai bawa diri, teruskan berdakwah.
kalau kata diri tu rasa alim ke sangat berbanding orang lain, istighfar banyak-banyak. Sebenarnya kita dulu sedikit tersasar. Kita manusia ni akan ada dua kumpulan. Satu yang kata positif, satu yang kata negatif. Pada saya, kita melihat sesuatu perkara itu dengan pandangan yang banyak positifnya. Sebab kita dalam kain putih, lembar kain putih, janganlah kita nampak hitamnya. Putihnya kan begitu banyak. Semua program-program, kalau nak kata cerita kejahatan manusia yang lahir dari program ni, program hiburan ke dalam drama, filem saja pun tak kurang yang menjadi penambah kepada masalah sosial. Walhal mungkin yang jadi buruk sangat ni apabila orang agama buat jahat. Dan saya pun tidak menolak kemungkinan, saya pun tidak bersetuju. Cuma masyarakat jangan terpanjang lidah bercakap. Pasal setiap manusia punya kekhilafan. Kan kata masaibu qaumin 'inda qaumin fawaidu. Musibah yang berlaku kepada kaum lain, jadilah pengajaran kepada kaum lain. Jangan kita seronok itu hari dia, hari kita tak tahu. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Tugas Allah, hak Allah, prerogatif Allah untuk memuliakan manusia. Jadi PU, jadi imam muda, jadi dai, ustazah pilihan, whoever lah. Jadi doktor, jadi profesor, jadi datuk, jadi engineer. Itu kan Allah nak. Wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha'. Berapa ramai orang yang bergelar hartawan, jutawan, profesor, tapi tiba-tiba Allah hinakan dia balik. Sebab itu kita kata pada saya lah, untuk mengelakkan diri kita ni, Allahumma ja'alni jadikan kita ni Allahumma rzuqni 'izzan wa syarafa waj'alni mu'minan salihan mahbuban 'indaka wa 'indan nas jami'a. Itu amalan doa saya. Ya Allah, Allahumma rzuqni 'izzan. Ya Allah, kurniakan aku kemuliaan dan ketinggian, 'izzan wa syarafa waj'alni mu'minan salihan. Jadikan diri aku ni orang mukmin yang saleh, mahbuban, disayangi, mahbuban 'indaka, di sisimu, 'indan nas jami'a, di sisi Tuhan, di sisi manusia. Jadi kita tak adalah rasa nak riak wasa perasaan kita orang kenal. Jangan fikir kita seorang orang kenal. Kita kesempatan tersebut kita guna. Minta Allah jangan bagi tersasar je dalam perjalanan kita menuju redha Allah. Pasal kita hidup ni bukan tongkat langit. Kan kalau kata kita ni sifat yang bersifat bongkak tinggi diri, subjek tu Fir'aun, Qarun, Haman dah khatam lama, kita baru nak belajar.